bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah insyaallah sambungan kita pada pagi ni muka surat 505 595 surah al-lail ayat yang pertama ke surat 595 surah al-lail ayat yang pertama A'udzu billahi minasy syaithanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والليل اذا يغشى والنهار اذا تجلى وما خلق, وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّىٰ إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّىٰ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَىٰ وصدق بالحسنى, وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى, لليسرى واما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله اذا تردى ان علينا للهدى وان لنا للاخره والاولى والاولى فانذرتكم نارا تلظى لا يصلاها الا الاشقى, لا يصلها إلا الأشقى <applause> الذي كذب وتولى, <applause> <والذي> كذب وتولى <applause> وسيجنبها الاتقى الذي يؤتي ماله يتزكى، الذي يؤتي ماله يتزكى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى، وما لأحد عنده من نعمة تجزى إِلَّا Sabeti qaa wajhi Rabbihil alaillah. Walla sifayyul Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini Surah Al-Lail Surah yang ke 92 mengandungi 21 ayat dan dikategorikan sebagai surah makkiyah surah al-lail membawa kesinambungan daripada surah sebelum ni iaitu surah asy-syams yang ada 15 ayat apa yang ada dalam surah asy-syams ianya bersifat umum dan apa yang ada dalam surah al-lail dia bersifat khusus apa yang umum apa yang khusus yang umum dalam surah Asy-Syams ialah berkenaan dengan sifat mereka yang membangkang al-Quran mendustakan rasulnya. Jadi dalam surah Al-Lail diperincikan sifat mereka secara terperinci. Apa yang ada? Macam mana dia urus hidup dia? Macam mana dia urus muamalat harian dia duit ringgit dia? Tapi biasanya dimulai dulu dengan sumpah. Kita tengok ayat yang pertama Allah Taala sebut Wallayli iza yagsha Demi malam apabila menutupi cahaya siang Ataupun dalam terjemahan yang lain Dalam pimpinan Ar-Rahman Abdullah Basmi, Demi malam apabila ia menyelubungi segala-galanya dengan gelap gelitanya Yahusha ialah sesuatu yang menutup malam Realiti hidup yang kita kena sedar Suasana sekeliling alam kita ni sebenarnya gelap lebih banyak berbanding cerah kecerahan itu minimum tak banyak sebab tu bila mana Allah Ta'ala sebut dalam ayat lain Allah Ta'ala ingin sifatkan nur dengan zulumat kalau kita tengok dalam surah Al-Baqarah Tuhan sebut Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minal zulumati ilan nur Allah Ta'ala lah yang menjaga orang-orang yang beriman mengeluarkan mereka daripada zulumat zulumat tu maksudnya kegelapan demi kegelapan yang berlapis-lapis kepada cahaya cahaya tu mufrad zulumat tu dia jamak zulumat tu banyak nur tu ianya mufrad satu ayat ni dalam surah al-baqarah dia permulaan juzuk 3 telah menarik perhatian satu orang pengkaji Al-Quran dalam masa yang sama dia ni pun dalam bidang sain, baru meninggal 2-3 bulan lepas, seorang ulama' daripada Mesir Dr. Zahlun Najjar, Dr. Zahlun Najjar ni antara yang saya sempat jumpa sebab dia bermukim di Jordan, dia tidak mendapat uh, kebenaran untuk duduk di Mesir, kerana biasanya ulama' Mesir yang tak boleh duduk Mesir ni biasanya isu politik lah. isu ada clash dengan pemerintah Okay, jadi Dr. Zahlun Najah ni dia ada buat satu buku dan buku tu jadi silibus sebahagian besar universiti untuk pengajian Islam daripada semua cabang pengajian Islam ni dia umum dia ada usuluddin dia ada usul fiq dia ada muamalah tiga-tiga cabang ni kena baca kena belajar buku dia dia jadi subjek wajib dia panggil ijaz ilmi fil quran kaitan al-quran dengan sains tapi buku dia tu kalau belajar untuk degree tak habis pun Ha, maknanya dia kena sambung ke peringkat lain baru dia akan habiskan buku tu. Dalam buku tu dia buat kajian sebab dia ni combine dua bidang. Dia bidang sains di Universiti Ain Syam di Mesir dalam masa yang sama dia pun pengajian Islam di Al Azhar. Okay. Jadi dia tengok realiti dari segi ilmu falak ni, dari segi ilmu yang berkaitan angkasa lepas semua ni memang di luar daripada bumi ni, keluar sikit pada bumi kegelapan lebih banyak berbanding cerah. Gelap lebih banyak berbanding cerah di luar daripada bumi. Sama juga dalam dalam laut pun. Sebab tu dalam Quran sebut dalam laut ni disebutkan dengan bahrin lujji. Bahrin lujji ni saya tak ingat surah mana. Bahrin lujji ni maksudnya lah kegelapan yang berlapis-lapis. Dia permukaan pertama kegelapan dalam dalam laut. Sampailah kepada deep sea, laut yang paling dalam yang tidak semua haiwan dalam haiwan meri ni berada di bawah tu tu dia panggil kegelapan yang berlapis-lapis yang paling cerah ialah yang atas je. jadi itu mukjizat Al-Quran untuk menunjukkan bahawa senyap apa yang Al-Quran sebut tidak berlawanan dengan fakta realiti alam sekeliling dia. jadi yaksha maksudnya meliputi, jadi Tuhan sumpah dengan ayat pertama demi malam yang meliputi, ayat yang kedua wan nahari iza tajalla demi siang apabila terang benderang tajalla maksud dia dia memecah tajalla ni kalau kita tengok dia digunakan untuk kelopak bunga sebenarnya bunga ni bila mana dia nak kembang kembang dia berkembang bunga tu bila mana dia kuncup belum kembang lagi bunga tu kuncup lah tapi bila mana dia terbuka tu itu dalam Arab dia panggil tajalla yujalli menzahirkan kelopaknya jadi sifat cahaya tu dia memecahkan dia memecahkan kegelapan kita nak faham ni kita baca surah al-falaq Tuhan sebut kul a'udzu bi rabbil falaq katakanlah wahai Muhammad aku berlindung dengan Tuhan al-falaq Tuhan al-falaq al-falaq maksud dia apa kita tengok dalam Quran terjemahan berlindung daripada Tuhan berlindung kepada Tuhan yang menjaga ataupun menyebabkan berlakunya waktu subuh al-falaq ni sebenarnya kita kena tengok dari segi dari segi linguistik dari segi bahasa al-falaq ni maksudnya ialah satu benda yang membelah cahaya fajar ni kita subuh ni bila mana matahari tu keluar dia ibarat membelah permukaan langit yang gelap tu tu dia punya fa'al dia lah nak kena faham perbuatan ni jadi perkataan tajalla tu maksudnya membelah okay. kemudian ayat yang ketiga wama khalaqaz zakara wal unsa demi penciptaan lelaki dan juga perempuan jadi tiga benda Tuhan bersumpah pertama gelap malam yang kedua siang yang cerah yang ketiga makhluk di bumi ni lelaki dan juga perempuan dalam terjemahan pimpinan ar-rahmat dia masukkan sekali laki perempuan jantan dan betina maknanya untuk haiwan macam tu okay. kemudian ayat yang keempat inna sa'yakum lasyatta sesungguhnya amal usaha kamu itu berbagai-bagai keadaannya sa'yakum maksudnya usaha untuk hidup sara hidup ha, kita bergerak untuk menyebabkan kita dapat rezeki ni sa'ya ataupun nak faham mudah dalam umrah dan haji dia ada sa'i sa'i itu mai pada perkataan sa'ya maksudnya bergerak ke hulu ke hilir ke hulu ke hilir itu ialah bentuk manusia haiwan pun macam tu la macam-macam macam-macam ada yang berjalan ada yang mengesok ada yang itu ini okay. kemudian ayat yang kelima fa amma man aqa wattaqa maka barang siapa memberi hartanya di jalan Allah dan bertakwa ni untuk orang yang beriman fa amma man a'ta wattaqa dalam pimpinan ar-rahman disebut sini jelasnya ada pun orang yang memberikan apa yang ada padanya ke jalan kebaikan dan bertakwa mengerjakan suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya mana ayat yang kelima Tuhan nak beritahu sa'ya pada ayat yang keempat tu ialah yang terbaik sa'ya ke arah a'ta dan juga wattaqa bergerak kerana untuk berkongsi rezeki dengan orang dan juga untuk bertakwa pergi mana-mana pun jaga agama pergi mana-mana pun tidak bakhil dengan makhluk-makhluk yang ada kemudian ayat yang keenam wasaddaqa bil husna bil husna ayat keenam Tuhan sebut wasaddaqa bil husna dan mengakui adanya pahala yang terbaik iaitu syurga al husna situ maksudnya ialah balasan baik balasan baik itu disebut dengan al husna nama lain bagi pahala ialah al husna ayat yang ketujuh fasanu yassiruhu lil yusra maka akan kami mudahkan baginya jalan menuju kesenangan ataupun kebahagiaan maksudnya siapa-siapa yang pergerakan dia di dunia ni sa'yakum la syatta tu dia fokus pada aqta wa taqa Tuhan akan buka jalan sebab tu siapa-siapa yang pilih untuk buat kebaikan hampir mustahil untuk kita katakan orang yang pilih jalan ni Tuhan tak tunjuk dia jalan kebaikan tapi mungkin dia ada fasa nak dapat dan nak nampak jalan tu sebab tu orang yang pilih buat baik ni dia mesti kena ada ujian sebab memang asalnya memang macam tu semua orang yang memilih untuk buat baik hatta para nabi hatta as-salihin para sahabat pun untuk mula-mula dapat buat baik ni noda-noda ataupun kekotoran kejahatan lama tu masih lagi ada dan dia kena buang perlahan-lahan sebab tu kita bila, bila kita nak buat baik ada orang dia buat alasan saya bukan tak nak buat baik tapi suasana tak membantu kita boleh terima lah suasana tak membantu ni tapi mengsalahkan suasana semata-mata tak betul suasana memang main peranan memang antara sebab satu orang tu boleh baik dan juga jahat tapi menjadikan suasana sahaja sebagai tempat ataupun sebagai alasan untuk tak buat baik dia tak betul sebab tu yang terbaik ialah kita menukar tempat tu Tuhan pun suruh wa may yuhajir Hadis pun ada. Lelaki yang bunuh 99 orang plus 1 orang dia pergi jumpa orang yang ke-101 ni iaitu rahib ahli ilmu. Tanya, "Tuhan ampun tak lagi aku?" Dia kata, "Tuhan ampun, tapi syarat dia kamu kena keluar daripada negeri kamu. Kena keluar daripada tempat kamu. Sebab tu ada dua benda yang akan menyebabkan kita ni berubah jadi baik. Pertama, jangan bakhil. Yang kedua, ada rasa nak ubah posisi sebab tu kita dalam hijrah ni hijrah apa-apa pun hijrah tempat ke hijrah perangai ke kita kena kekal di tempat tu selama mana ianya ada nilai agama yang baik sebab tu kayu ukur untuk satu orang berhijrah jangan letak kayu ukur dunia sebab apa pindah negeri ni ha, sebab situ gaji mahal tapi agama kita hancur tapi tak ramai lah orang yang boleh fikir macam ni, ni nak fikir macam ni ni perlukan kekentalan sebab biasanya siapa yang pilih jaga agama dunia dia tidaklah begitu banyak sangat biasanya tak semua tapi biasanya macam tu mungkin ada orang kata tu ada sahabat Nabi yang kaya ya sahabat Nabi memang ada yang kaya tapi sistem pada waktu tu menyebabkan dunia ni tunduk dengan syariat ada pun sistem kita hari ni dunia tidak tunduk pada syariat sebab apa dunia tak tunduk pada syariat? sebab manusia tak mahu zaman Nabi manusia mahu tunduk pada syariat dan akhirnya Tuhan beri juga harta pun last sekali cuma nak tahan sabar tu antara nak tunduk dengan tak nak tunduk okay. kemudian ayat yang ke-8 sebaliknya orang yang bakhi daripada buat kebajikan dan merasa cukup dengan kekayaan dan kemewahannya ni untuk orang yang menentang Nabi bakhil istagna istagna ni maksudnya minat pada kemewahan ni sifat musyriki Mekah Ayat yang ke-9 Tuhan sebut wa husna bil husna dan mereka ini ada satu sifat tak berapa percaya dan tak berapa minat dengan benda-benda pahala. Sebab tu kita akan tengok ada orang kita bersembang dengan dia bila mana kita angkat isu dosa pahala dia rasa macam tak apalah kita tak sembang ni. Ha, nak buat baik nak buat baiklah. Charity charity. Humanity humanity. Tapi kalau nak encourage benda-benda tu supaya kita nakkan pahala apa semua. Tak ya. Ada orang macam tu. Dia ada dua kelompok. Satu kelompok yang dia sebut sebagai Arab panggil ad-dunyawiyyun Al ataupun al-haddasun, golongan modernis. Dia orang buat baik, dia orang tolong orang, dia orang suka bantu orang. Tapi bila dia sampai dekat part, pahala dosa ni, ah tak. Kita bukan nak bincang yang tu. Just buat baik saja. Yang kedua ialah kelompok sufi yang tenggelam dengan benda-benda yang tak betul sebab tu ada kelompok sufi yang faham kita buat amal ni bukan nak syurga, bukan nak pahala bukan cerita dosa pahala bukan ini pun tak betul jadi di antara dua jurang ini dia ada kemelampauan dan dia ada kelonggaran antara dua jadi orang Islam yang sebenarnya dia duduk tengah kita buat apa kerja dunia salurkan dia pada akhirat ada orang dia buat kerja pada dunia dia tak ada ingat pada akhirat dan ada orang dia ingat pada akhirat dia tak ingat pula pada bahagian dunia Okay, itu antara antara perbezaan antara keduanya. Ayat yang ke-10 Tuhan sebut fasanu yassiruhu lil usra. Maka dengan sebab mereka tu tak suka kepada benda-benda yang al-husna tu, maka kami mudahkan dia jalan ke arah kesusahan dan kesengsaraan. Ni untuk orang orang kafir. Ayat yang ke-11 wama yughni anhu maluhu idza taradda dan apakah pertolongan yang dapat diberikan kepadanya oleh hartanya apabila ia terjerumus ke dalam azab seksa hari akhirat ayat ni kalau kita tengok dia bersifat pertanyaan walaupun dia tidak ada adat istifham satu kata tanya tu tak ada ayat yang ke sebelah tu wama yughni anhu maluhu idha Tuhan tanya apa yang boleh tolong dia orang daripada harta dia orang sekiranya mereka terjerumus Ayat yang ke-12 Inna alaina lal huda Sesungguhnya tanggungan kamilah yang memberi hidayah Ayat sebelah Tuhan tak jawab pun Harta orang kafir Boleh selamat tak dia orang di akhirat Tuhan tanya je Tuhan tak jawab Dan kita pun bila mana dapat soalan macam ni Kita tidak diminta untuk jawab Sebab Tuhan suruh merenung Dia ada soalan-soalan yang bersifat renungan Bukan soalan-soalan yang bersifat meminta jawapan Kemudian Tuhan sebut Kamilah pemilik hidayah Ayat yang ke-13 wa inna lana lal akhirata wal ula sesungguhnya kamilah yang menguasai akhirat dan juga dunia ula situ ialah dunia ayat yang ke-14 fa anzartukum naran talazza maka dengan sebab kami yang pegang hidayah kami kuasai akhirat dan juga dunia maka kami beri amaran pada kamu ayat yang ke-14 di akhirat adanya naran talazza naran talazza ni ialah api yang marak menjulang yang bunyi api tu mengerikan hari ni sama kita di dunia ni tuan-tuan kalau dengar api ni dia ada bunyi api ni dia mengikut kepada apa yang dibakar contoh kita bakar pokok kayu pun semua kan bila mana api tu marak dia ada bunyi dia bunyi macam benda tu perlahan-lahan patah tapi antara jenis bunyi-bunyi api ni bunyi-bunyi api yang mengerikan ialah api yang dipengaruhi oleh gas dan petroleum yang ni paling mengerikan bunyi dia contoh mudah tuan-tuan buka tong gas rumah kita bunyi tu perlahan tu perlahan tapi kalau bunyi yang lebih mengerikan dia macam itu Arab panggil talazza talazza kalau tuan-tuan pergi ke Terengganu ni kertih paka ni daerah kampung saya kertih paka tu kan kawasan petroleum kita kalau kita lalu jalan tu kiri kanan ni dia ada offshore dia ada onshore dua -dua. yang offshore ni dan juga onshore ni dia ada tiang-tiang yang keluar api kuat ke atas tu. kilang petroleum lah okay. kalau waktu api dia kuat sebab dia ada satu kawasan yang sebaris api semua tepi jalan, tepi pantai semua. kita duduk bawa kereta tu kita dapat rasa bahang dia walaupun jauh ke darat dengar bunyi dia sebab tu orang yang kerja di tempat tu dia macam terdedah dengan macam-macam bahaya lah memang safety lah macam dua tiga orang family saja ni dia dia terbabit dengan kimia bahan-bahan kimia situ apa semua jadi dia ada efek pada diri dia tu yang kerja dalam ni kita yang bawa kereta di luar ni semua saya nak sebut bunyi api tu didengari dia panggil talazza ni Arab panggil talazza bunyi dia tu sudah mengerikan tak payah cerita kalau campur masuk dalam tu bunyi dia dia ada bunyi tapi sekarang tak kuat dah bunyi dia dulu kuat lah sebab sekarang tak berapa marak macam dulu kalau dulu masih kita duduk atas jalan tu di kertih tu memang kita dapat rasa bunyi-bunyi bunyi-bunyi dia tu dan bau kimia dia yang agak kuat ha, itu karat panggil talavah kemudian ayat ke-15 la yaslaha illal ashqa yang tidak akan menderita bakarannya melainkan orang yang celaka menariknya api neraka ni dia pilih orang siapa yang dia nak bakar dia bakar al-ashqa orang-orang yang celaka sebab antara bahan-bahan bakar yang mengerikan dan yang mengeluarkan bau yang sangat busuk ialah manusia sebab tu Islam melarang adanya unsur pembakaran pada tubuh badan kita sebab tu kita orang Islam meninggal kita tak pakai kaedah bakar kita pakai kaedah tanah sebab bakar ni pertama pencemaran untuk alam bau dia tu tuan-tuan tak percaya tuan-tuan pergilah tempat-tempat orang bakar banyak ni bau dia dahsyat kalau macam sungai Gangga di India tu dia punya pencemaran bau dia dengan sebab pembakaran mayat manusia ini antara benda yang kita kita boleh tengok kenapa api neraka tu disifatkan seperti itu ha, jadi ini Allah Ta'ala sebut Al-Ashqa sinilah orang yang celaka Tambah pula kalau orang tu orang yang Orang yang berdosa lah Jadi pertama Badan manusia ni kalau dibakar Dia mengeluarkan bau yang tak sedap Sebab kita ni jenis makhluk yang makan macam-macam Jadi makan macam-macam ni Mengakibatkan bahan kimia dalam badan kita ni Macam-macam dah bercampur Jadi waktu bakar dia lain bau dia Okey. Yang kedua kerana dosa okay. Ayat yang ke-16 Kenapa mereka dibakar? Tuhan sebut kerana mereka ni ingkar dan juga kerana mereka ni berpaling. Kazzaba dusta kebenaran, tawalla berpaling. Ayat yang ke-17, wa atqa. Dan sebaliknya neraka itu akan mengelak diri daripada al atqa, iaitu orang-orang yang bertakwa Siapa orang yang bertakwa? Tuhan sebut sifat di ayat 18, allazi yu'ti ma yatazakka. Bila mana mereka mendermakan harta, tujuan derma harta tu ialah untuk bersih kebanyakan ayat Quran yang cerita tentang selamat pada neraka ni mesti ada hubung kait dengan bakhil dan juga pemurah bakhil lekat dengan neraka pemurah penghalang daripada syurga ayat 19 wama li ahadin indahu min ni'matin tujza sedang ia tidak menanggung budi sesiapa pun yang patut dibalas Maksud ayat yang ke-19 ini Allah Ta'ala nak beritahu bahawa sebenarnya bila mana orang yang bertakwa tu dia beri dia bukan mengharapkan budi orang tapi dia mengharapkan belas ihsan ataupun redha Allah azza wa jalla ayat 20 pun Tuhan jawab illa batira awajhi rabbihil a'la hanyalah mengharapkan keredaan Tuhan yang maha tinggi ayat yang terakhir ayat yang ke-21 wala sawfa yarda dan demi sesungguhnya ia tetap akan berpuas hati di akhirat atas segala yang diharapkan ha, maksudnya orang bertakwa dia akan terus letaklah diri dia ni kerebaan untuk terima ketentuan Tuhan perik tara mana pun hidup tapi sebab ada cerita akhirat cerita akhirat itulah yang membendung kita ni jual pendirian kalau kurang uh, kata apa kesedaran agama ni maka kita akan jual pendirian lah macam yang berlaku sekarang ni apa dia isu bersamanya Somaliland dengan Israel Tuan-tuan tahu Somaliland ni negara Islam. Ha, cuma dia Somalia negara lain. Somaliland negara lain. Dia macam ada isu dengan Sudan. Sudan Utara, Sudan Selatan. Sebenarnya Afrika antara benua yang paling banyak dikacau politiknya oleh barat. Paling banyak dikacau politik oleh barat. Ha, dekat mana ada harta, emas, dekat mana ada minyak, situlah barat akan berkumpul. Macam sekarang Venezuela pula kat mana, cuma nak katanya Somaliland apa pilihan yang dia ada, last kali dia bersama dengan Israel, kena tengok banyak angle juga lah, sebab dia negara yang tidak dibantu jadi apa pilihan untuk untuk menampak, untuk dapat perkembangan dan berkembang lagi, dia bersama dengan, dengan Israel, tapi atas nama Muslim lah, sepatutnya tidak bersama dengan Israel sepatutnya lah, ha, tapi ialah mungkin ada orang kata isu politik pun semua tapi orang Islam sukar untuk dia ni jual pendirian seperti itu ni kita sebut secara umum lah tapi dia tak tahu realiti yang berlaku dalam negara tu dari segi politik macam mana Wallahu alam. cuma nak sebutnya ialah itulah realiti orang-orang yang beriman dia tidak akan menjual dia punya uh, pendirian ni tapi biasanya kalau tanya-tanya orang Somalia ataupun orang Sudan mereka tak akan cerita benda ni setakat ni lah setakat saya jumpa pergi KL baru ni apa semua pun jumpa ada student-student daripada Sudan yang belajar ikut daurah sekali dia orang tak jawab apa apa cerita berlaku di Al-Fashir apa cerita berlaku di Sudan dia kata insyaAllah tahassun jawab macam tu ya? insyaAllah mereka dijaga satu dia orang tak jawab dia orang takut kita SB biasanya tapi kita bukan SB pun tapi biasanya Arab ni kalau ditanya politik negara dia yang duduk Malaysia dia tak akan beritahu sebab sebab tuan-tuan kena tahu yang jadi SB kepada Israel sekarang ni di Malaysia training dia siapa? orang Melayu sendiri dalam kalang, dan benda ni dalam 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 perhatian unit keselamatan lah yang jadi tali baru pada Israel untuk orde baru ni dunia baru ni ialah Muslim sendiri dulu Arab Muslim sekarang Melayu Muslim dah ada ada yang orang kata Mossad Mossad tu ada Wallahu alam kita berpada situ je untuk pagi ini insyaallah kita akan sambung kali yang akan datang surah Ad-Duha. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.